Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Muslimin sidang pendengar yang dikasihi sekalian insyaallah pada kesempatan pada pagi ini insyaallah kita akan cuba membincangkan tajuk berkaitan dengan pengurusan jenazah sempena uh, perintah kawalan pergerakan sekarang yang sedang kita lalui sekarang ni. Jadi jika berlaku apa-apa kematian kerana kematian tidak boleh ditangguhkan. Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran menyebut bagaimana kematian itu idza ja'adukumul ah maut apabila kematian itu datang kepada kita semua maka kita kematian itu sama sekali tidak akan terganjak walaupun uh, se seketika sama ada diperawalkan atau diperlewatkan maka tidak akan diganjak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika dia datang dia datang. Dia tak dia tak kira waktu Perintah Kawalan Pergerakan atau seumpamanya, kematian itu datang, dia tetap akan datang. Jadi, bila, apabila berlaku kematian, maka sudah tentulah ad, uh, jenazah umat Islam menjadi tanggungjawab masyarakat sekeliling untuk menguruskan jenazah. Bahkan, uh, hukum dia adalah fardu kifayah. Jika dalam sesuatu masyarakat ada jenazah yang tidak diuruskan, maka kesemua individu dalam masyarakat tersebut berdosa kerana meninggalkan pengurusan jenazah orang Islam yang meninggal tu. Jadi pagi ini kita ambil kesempatan untuk mempelajari bagaimana cara pengurusan jenazah uh, sempena uh, perintah kawalan pergerakan sekarang ni. Bila kita sebut tentang pengurusan jenazah ketika tempoh perintah kawalan pergerakan, dia kebanyakan pengurusan jenazah tu kita uh, dia terhenti dahulu. Maksudnya contoh dalam kalau kita bercakap tentang pengurusan jenazah ada anjuran menziarahi orang sakit, menziarahi orang baru meninggal. Maka perkara ini kita tak bincanglah disebabkan uh, kita sendiri dihalang untuk ataupun kita di, tak boleh untuk keluar rumah apatah lagi untuk pergi ziarah orang sakit dan seumpamanya. Melainkan dalam dalam pergerakan yang amat terhad yang dibenarkan oleh pihak-pihak pe, uh, pemerintah. Jadi kita akan sentuh beberapa perkara yang yang berkaitan dengan pengurusan jenazah sempena PKP ini tapi yang yang kita akan bincangkan ataupun uh, kita tak banyak tajuk yang nak bincangkan yang kita akan fokus, barangkali menimbulkan masalah iaitu ketika berkaitan dengan, dengan salat jenazah barangkali, demikian juga ada masalah uh, berkaitan dengan uh, pemandian kafan, mandi jenazah, kafan jenazah dan uh, bagaimana kita nak pergi urus uh, di perkuburan jenazah orang yang meninggal di, di, di apa, tempoh Uh, kawalan pergerakan ini. Uh, baik, secara asasnya kita kena tahu dalam bab ada empat perkara dalam pengurusan jenazah yang penting dan saya saya juga suka kepada tontonan yang turut serta di dalam kuliah ni, tontonan boleh ajukan soalan secara online, boleh ajukan soalan di dalam uh, Facebook Suara Sunnah dan insya-Allah jika saya nampak soalan tu saya akan jawab terus. Saya saya akan terus jawablah insya-Allah. Baik. Uh, dalam pengurusan jenazah umat Islam, ada empat perkara yang yang penting yang semua kita kena tahu. Yang pertama iaitu uh, bab yang berkaitan dengan memandikan jenazah. Itu yang pertama. Yang kedua, bab yang berkaitan dengan kafan jenazah. Yang ketiga, salat jenazah. Dan yang keempat, kebumikan jenazah. Ini empat perkara yang penting dalam pengurusan jenazah. Bila kita sebut memandikan jenazah, Uh, jenazah uh, COVID-19 pengurusan dia berdasarkan fatwa yang telah di, dipersetujui oleh fatwa perlis dia hanya perlu ditayamumkan cumanya saya sebut secara asas dalam bab jenazah orang Islam yang meninggal dunia pada hukum asalnya wajib jenazah itu dimandikan sehingga sehingga uh, Jikalau sesuatu jenazah itu dikebumikan tanpa terlebih dahulu dimandikan, maka kubur itu boleh dibongkar untuk dikeluarkan jenazah dan dimandikan terlebih dahulu. Baru ditunaikan di kafan, ditunaikan salat dan uh, dikebumikan. Menunjukkan penting mandi jenazah ni Dalam agama begitu penting perkara yang berkaitan dengan, berkaitan dengan memandikan jenazah. Hukum asal setiap jenazah orang Islam perlu dimandikan. Para ulama berbeza pandangan. Apa mandi jenazah ni mandi apa? Sebahagian mereka mengatakan mandi jenazah ini adalah mandi untuk membersihkan badan. Sebahagian para ulama berpandangan mandi jenazah adalah tujuan dia adalah untuk membersihkan tubuh badan mereka kerana mereka akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala akan tetapi para, para ulama yang lain menolak pandangan ini disebabkan jika mandi jenazah itu diperintahkan kerana bertujuan untuk membersihkan jenazah maka mana-mana jenazah yang mati lemas di dalam air badan dia dah bersihlah tak ada kotoran jadi kalau kita kata kerana nak membersihkan badan kalau ada orang yang mati lemas apakah tak perlu mandikan lagi tak ada di kalangan ulama yang sebut sedemikian. Semua mereka mengatakan sekalipun dia mati lemas di dalam air, tetap dia perlu dimandikan. Menunjukkan mandi jenazah itu bukan tujuan dia untuk membersihkan sahaja. Mandi jenazah itu bukan tujuan hanya untuk membersihkan badan sahaja. Itu pandangan pertama. Jadi pandangan itu telah ditolak oleh para ulama yang ramai. Pandangan kedua mengatakan mandi jenazah itu adalah bertujuan untuk mengangkat hadas. Pandangan kedua. Akan tetapi timbul masalah jika kita kata mandi jenazah itu untuk mengangkat hadas, timbul masalah pun masalah dia. Budak yang budak uh, yang meninggal dalam sebelum usia balik, wa, perlu tak kita memandikan jenazah untuk dia? Maka mereka jawab, perlu. Tetap perlu. Kalau mandi, mandi jenazah itu mandi mengangkat hadas, kenapa budak-budak yang baru usia 11 tahun, 11, 10 tahun yang belum balik, apa perlu mandi jenazah? Alasan itu, uh, Argument itu menunjukkan mandi jenazah bukan bukan juga mandi mengangkat hadas. Habis itu apakah mandi jenazah? Apa tujuan mandi jenazah? Maka kata para ulama, Wallahu ta'ala alam, pandangan yang paling benar sekali, mandi jenazah itu adalah mandi jenazah. Mandi jenazah itu adalah mandi jenazah, mandi ta'abudi, mandi yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul untuk kita laksanakan ke atas mana-mana jenazah umat Islam. Itu pandangan yang lebih lebih kuat dan pandangan ini dipilih oleh ramai di kalangan para ulama termasuk para ulama dalam mazhab Syafi'i termasuk al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah sebut perkara yang sama iaitu mandi jenazah itu adalah mandi perintah bukan kerana mengangkat hadas bukan kerana bertujuan semata-mata membersihkannya tetapi dia adalah mandi jenazah oleh yang demikian secara asasnya setiap jenazah umat Islam apabila meninggal dunia wajib ke atas orang yang hidup masyarakat sekeliling Memandikan jenazah tersebut Wajib Fardu Kifayah lah bukan Fardu Ain Fardu Kifayah jika ada sekumpulan yang melaksanakan Sekumpulan yang cukup untuk melaksanakan Perintah memandikan jenazah orang Islam Maka bebaslah kesalahan Terlepaslah tanggungjawab ke atas umat yang lain Yang penting dia wajib Cara mandi jenazah pada asalnya Iaitulah kita kena Asasnya mandi ni Iaitulah sabul ma'al syait Mandi ialah kita mencurahkan air ke atas sesuatu Dan kita meratakan air tersebut Tamimul mak. Kita curahkan air dan kita ratakan air itu ke seluruh badan. Itu mandi pada asalnya. Akan tetapi Nabi SAW telah memberi panduan kepada kita bagaimana cara memandikan jenazah dengan cara yang terbaik. Panjanglah perbincangan tentang mandi jenazah ni. Dia Mandi jenazah yang dianjurkan oleh Nabi adalah mandi yang kamil, mandi yang sempurna yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sama dengan mandi mengangkat hadas besar. Dia sama dengan mandi mengangkat hadas besar. Tetapi jenazah Covid-19 fatwa telah mengatakan tidak perlu lagi dimandikan disebabkan bimbang wabak itu merebak kepada orang yang menguruskan jenazah. Maka sudah tentulah apabila bertembung di antara kepentingan jenazah dengan kepentingan manusia yang hidup ...maka sudah tentulah kepentingan manusia yang hidup didahulukan berbanding kepentingan jenazah. Ya, sudah tentulah kepentingan manusia yang hidup didahulukan daripada kepentingan jenazah. Maka jika dibimbangi, kebimbangan itu berada pada tahap... Batu zon. ...kebimbangan itu berada pada tahap sangkaan banyak kita. Kalau kita mandikan... Akan akan menjadi sebab penyakit itu wabak itu akan merebak kepada orang yang memandikan maka tak perlu dimandikan. Ada orang tanya dalam dalam ruang komen boleh tanya Ustaz dalam boleh boleh sila tanya jika ada soalan sila tanya saya akan jawab insya Allah. Baik di mana kita tadi kita memandikan jenazah bagi jenazah Covid-19 tidak perlu dimandikan kerana bimbang wabak tersebut akan merebak kepada uh, orang yang memandikan. Jadi tak perlu mandi. Fatwa Perlis termasuk fatwa yang telah dipersetujui dipersetujui jenazah Covid tidak dimandikan. Sebaliknya hanya ditayamumkan di atas uh, sarung jenazah. Itu fatwa yang telah dipersetujui. Tapi saya nak mengambil kesempatan pada pagi ini untuk kita bincangkan dari sudut umum pengurusan jenazah bagi jenazah-jenazah yang bermasalah. Saya sebut tadi asal hukum wajib dimandikan jenazah, wajib diratakan air seluruh badan jenazah. Hukum dia wajib. Jika tak boleh mandi, jika tak boleh mandi, maka dia pergi kepada ganti kepada mandi dalam dalam fiqh Islam dia kalau, kalau satu perkara yang tak boleh dimandi tak boleh dibasuh maka dia, dia ada gantian iaitu tayamum maka tak boleh mandi perlu kepada tayamum perlu kepada tayamum tayamum yang yang dimaksudkan dengan tayamum iaitu sama seperti mana tayamum yang lain iaitu hanya menyapu kita tepukkan tangan di atas uh, tanah di atas debu tanah dengan perbezaan pendapat di kalangan ulama lalu kita sapu muka sekali dan sapu kedua belah tangan sapu muka sapu tangan kanan dan kiri selesai tayamum tayamum begitu mudah tayamum teramat mudah itu pandangan yang dipilih oleh fatwa perlis cumanya dalam permasalahan tayamum ni kita ada berbagai riwayat ada saya, saya sebut sedikit tentang perbahasan di kalangan ulama antaranya di kalangan para ulama menyebut seperti yang saya sebut tadi tayamum iaitu kita kita tepuk uh, tanah para ulama berbeza pandangan apakah disyaratkan tanah ataupun tidak disyaratkan tanah para ulama berbeza pandangan sebahagian para ulama berpandangan perlu ada perlu mesti tanah dan dia perlu ada debu Iaitulah mewakili pandangan ulama di dalam mazhab syafi'i Alasan mereka dalil mereka iaitu ayat Al-Quran. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang tentang uh, tayammum, fa in lam tajidu ma'a jika kamu tidak mendapati adanya air, fa tayammamu sa'i dan tayyiba, maka bertayammumlah dengan permukaan bumi yang baik, wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Maka sapulah muka dan tangan. Dari yang kita tepuk tadi ni. Sapu kata para ulama mazhab Syafi'i bila Ayat Al-Quran menyatakan, Famsahu, sapu, menunjukkan ada debu. Bila Ayat Al-Quran sebut, Famsahu, maka sapulah muka dan tangan kamu, maka di situ ada isyarat menunjukkan perlu ada debu. Itu sebahagian para ulama'. Sebahagian para ulama' kata tidak disyaratkan. Al-Quran tidak sebut perlu ada debu ataupun tidak ada debu. Sebaliknya, Al-Quran hanya kata sapu uh, permukaan bumi yang baik. Permukaan bumi yang baik itu merangkumi semua permukaan bumi. al Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin Rahimahullah mengatakan permukaan bumi itu merangkumi batu, batu licin ke, batu tak licin ke, tanah, pasir dan seumpamanya. Batu, tanah, pasir. Sama ada dia berdebu ataupun tidak berdebu, dia licin ataupun tidak, berli, tidak licin, kata Syekh Muhammad Ibn Salih Al Uthaimin rahimahullah boleh bertayamum dengan benda-benda tersebut. Sekalipun tak ada debu. Maknanya kita ambil, kita pergi dekat kalau kita cakap dari sudut boleh tak boleh. Di sisi pandangan sebahagian ulama yang lain dan disokong oleh Syekh Muhammad Ibn Salih Al Uthaimin rahimahullah, katalah kita pergi di di bata bata rumah tu yang tidak bercat, yang tidak bercat. Bata semata-mata bata yang tidak di di apa? diselaputi dengan yang tidak diselaputi oleh bahan lain selain daripada permukaan bumi. Kalau bata tu bercat tak bolehlah. Dia mesti bata semata-mata bata yang pasir tadi ni. Dia pergi, dia tepuk dekat bata tu katalah bata tu bersih, tak ada debu apa semua. Dia tepuk dekat dekat bata tu, dia sapu muka, dia sapu kedua belah tangan dia. Selesailah tayamum. Selesai tayamum dan tayamum seperti itu sah di sisi sebahagian ulama dan dinyatakan antara ulama yang kemudian yang menyatakan pandangan ini iaitu lah Syekh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaimin rahimahullah. Akan tetapi biasa masyarakat kita pada hari ini kita nak bertayamum kita akan buat kita akan guna debu tanah. Bahkan sebahagian umat Islam telah buat memudah untuk memudahkan umat Islam yang lain mereka telah proses tanah tu. Tanah untuk digunakan tayamum. Kerana barangkali wallahu taala alam tanah di tempat kita ni barangkali tak sesuai kalau tanah tu kotor. Tak tahu saya, tak, pasti tapi uh, sebahagian orang anak-anak kita sekalipun kalau dia main tanah dekat luar tu dia akan berkudis disebabkan alergi kulit kita barangkali tak sesuai dengan tanah tu atau wallahu alam. Tetapi alhamdulillah di kalangan masyarakat kita telah buat satu mereka telah proses tanah yang elok, mereka debu yang halus yang bersih, debu itu boleh digunakan dan itu yang terbaik kalau kita gunakan untuk proses tayamum. Jadi jika kita merujuk kepada pengurusan jenazah ataupun tayamum jenazah COVID-19 boleh digunakan tanah tersebut. Dia letak tanah tu di atas kertas, atas meja dan seumpamanya. Kemudian dia tepuk pada debu tanah yang dia, dia beli tu, debu tanah tayamum tu. Saya pernah guna dalam pengurusan jenazah ada ada tempat yang sediakan tanah tu memang begitu halus tanah tu bersih. Ha? selepas tu kita tak tak gatal tangan kita. Kita tepuk sekali kita sapu pada muka kalau yang meninggal tu jenazah kalau kita nak sapu pada jenazah kita tepuk sekali kita nipiskan debu yang berada pada tangan kita kita, kita tepuk sekali kita nipiskan debu yang ada pada tangan kita dan kita dengan kita dengan kita lagalagakan dua tangan kita ni kemudian kita sapu pada muka jenazah sekali bukan tiga kali sekali Kemudian selepas sapu muka tu kita sapu kedua tangan jenazah. Ini jenazah yang tidak boleh dimandikan tetapi boleh ditayamum. Kita tak cakap saya tak maksudkan kepada COVID-19 kerana COVID-19 saya dah nyatakan fatwa mengatakan sebalik-sebaliknya. Kerana kalau kita tayamum seperti itu akan wabak akan apa merebak. Jadi kita belajar secara umum. Kalau jenazah tu tak boleh dimandikan, mesti ditayamumkan. Cara tayamum, cara yang saya tunjukkan sebentar tadi. Tepuk sekali, sapu muka dia dan sapu kedua belah tangan jenazah kanan dan kiri. Tangan juga para ulama berbeza pandangan. Tak apakah yang dimaksudkan dengan wa'idikum min dan sapu kedua belah tangan kamu. Apa maksud kedua, kedua apa maksud tangan-tangan kamu tu? Sebahagian para ulama berpandangan tangan yang dimaksudkan adalah daripada hujung jari sehingga ke siku. Sebahagian ulama berpandangan tangan yang dimaksudkan adalah dari hujung jari sehingga ke siku kerana kata mereka tayamum itu ganti kepada wuduk. Apabila ganti kepada wuduk maka mereka, maka tayamum mengambil hukum wuduk kerana ada kaedah yang menyebut al badalu ya'khudhu hukmal mubdal. Uh, yang bermaksud Al, -ba al badal apa yang mengganti itu mengambil hukum yang diganti yang mengganti mengambil hukum yang diganti jadi tayamum itu ganti kepada wuduk maka dia mengambil hukum wuduk kalau dalam tayamum hanya ada basuhan aa, sapuan muka sama seperti mana wuduk muka jadi kita kena sapu keliling, keliling muka maka dalam tayamum juga ada Uh, sapuan pada tangan al-Quran sebut uh, sapu tangan-tangan kamu maka dia mengambil hukum tangan uh, basuhan tangan di dalam wuduk basuhan tangan di dalam wuduk yang fardunya adalah uh, wa ilal ila al-marafiq basuh tangan sehingga ke siku kamu maka apabila tayamum basuh sapu tangan itu wudu, uh, fardu dalam bak tayamum dia mengambil hukum basuh tangan di dalam dalam wuduk yang perlu dibasuh sehingga ke ujung uh, siku. Itu sebahagian pandangan ulama' sebut sedemikian. Itu dalil mereka. Itu alasan mereka. Manakala sebahagian ulama' yang lain kata, tak, tak. Yang ada hanya uh, pergelangan, bas, sapu sehingga pergelangan tangan sahaja. Sapu sehingga pergelangan tangan sahaja. Mana-mana orang buat salah satu daripada amalan tersebut, maka amalan dia sah. Apatah lagi jika jenazah yang kita uruskan itu, jenazah yang ada masalah seperti wabak dan seumpamanya. Barangkali orang yang menguruskan jenazah, dia hanya boleh untuk sapu setakat pergelangan saja. Dia sapu setakat pergelangan saja tanpa dia rasa bimbang. Sapu, selesai. Tayamum dia. Sah, tak ada masalah. Katalah ada sebahagian orang yang menguruskan jenazah tu dia kata dia nak sapukan dia nak sapu tangan dalam takyammum ni sehingga sehingga ke siku jenazah maka dia buat apa yang dia apa yang dia faham sah juga ah uh, dia tersebut umat Islam dalam masalah-masalah yang seumpama ini umat Islam tidak berbalah dalam masalah-masalah seumpama ini umat Islam tidak berbalah Cuba kita perhatikan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam jika kita bercakap tentang pengurusan jenazah dalam bab mengkebumikan jenazah ada dua orang sahabat yang mahir ataupun yang memang kerja mereka gali liang lahat ataupun dengan bahasa ataupun kerja mereka gali kubur ada dua orang tetapi mereka berbeza dari sudut kecenderungan ataupun cara buat liang, liang kubur Seorang sahabat ni dia bila bila dia yang korek kubur dia akan buat syak. Manakala seorang lagi dia akan buat lahad. Syak atau lahad. Nabi tak sebut apa pun. Nabi tak sebut apa pun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal wafat para sahabat yang lain mereka confuse mereka berbelah bagi. Nak panggil sahabat yang buat syak atau nak panggil sahabat yang buat lahat. Syak ni tanah kubur tu. Syak iaitu uh, mereka buat ruang untuk jenazah di bahagian lantai kubur. Dia, dia macam longkang ataupun parit. Lalu diletakkan jenazah di dalam tu dan ditutup dengan labin. Kalau tempat kita mereka tutup dengan papan. Itu nama dia syak. Jika tempat letak jenazah itu berada di lantai kubur. Di lantai tanah kubur. Manakala lahat, yaitulah ruang yang dibuat di bahagian bawah dinding kubur yang menghala ke kiblat. itu nama dia lahat. Lalu sahabat keliru nak panggil sahabat berbelah bahagi nak panggil siapa? Nak panggil yang buat syaq untuk jenazah Rasulullah atau nak panggil yang buat lahat untuk jenazah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu para sahabat orang yang bela mereka yang belajar agama dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka panggil kedua-duanya sekali mereka panggil kedua-duanya sekali mereka tengok siapa yang datang awal maka orang itulah yang menguruskan jenazah Rasulullah yang membuat aa, kubur untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata mereka Jika, sudah tentulah Allah akan mem mentakdirkan Allah akan membiarkan orang yang terbaik ataupun Allah akan mentakdirkan sesuatu yang terbaik untuk jenazah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tunggu punya tunggu yang datang itulah sahabat yang membuat lahat bukan yang membuat syak. Lalu kata para ulama peristiwa itu menunjukkan jenazah kubur yang kubur yang terbaik untuk umat Islam adalah kubur yang dibuat secara lahat bukan secara syak. Tapi bukan maksud syak itu tidak boleh. Lahat itu yang terbaik, syak itu juga boleh. Lahat itu yang terbaik syak itu juga boleh jadi dalam masalah tayammum ni orang Islam tak perlu tak perlu uh, bertelagah mereka ikut apa yang mereka di, uh, huraian kepada mereka jika ustaz yang datang jika mereka belajar kepada ustaz yang sebut uh, tayammum itu sapuan dia daripada untuk sapu tangan daripada hujung jari sehingga ke siku maka dia sapulah dari hujung jari sehingga ke siku kalau yang mengajar dia tu seorang ustaz yang yang dia mengaji, dia faham. Dia kata, tayamum itu sapuan dia daripada hujung jari sehingga ke pergelangan tangan sahaja. Maka dia sapulah seperti mana yang dia faham. Kerana dia ikut kepada ustaz yang mengajar dia itu. Semua itu tak ada masalah di dalam agama. Dia amalkan seperti mana yang dia pelajari, yang dia faham. Itu bab tayamum. Lalu tayamum jenazah seperti itu. Sama seperti mana tayamum orang hidup. Uh, jika tak boleh, jika tak boleh tayamum katalah ada jenazah yang tak boleh tayamum maka sebab maka uh, dia dikebumikan begitu saja tanpa tayamum dan tanpa mandi dan tanpa tayamum dia se sama seperti jika dalam kes orang yang hidup dia seperti faqiru tahurain orang yang kehilangan cara dua cara bersuci maka dia uh, dia taharah dia dia boleh beribadat tanpa taharah dia, dia beribadat tanpa ada tuharah disebabkan dia tidak mampu bertaharah. Tetapi saya ulang lagi sekali di dalam aa, berkaitan dengan aa, jen, apa? dan tayamum tu pada asalnya adalah sapu pada muka dan tangan, pada kulit, pada kulit muka dan kulit tangan. Jadi katakanlah jenazah tu kita boleh buat, kita boleh sapu tayam, kita boleh sapu debu tanah. Ini dalam kes jenazah yang ada aa, musibah yang umum bukan COVID-19. Saya tidak masukkan kepada COVID-19. Jenazah yang ada musibah yang umum, jika pengurus jenazah itu mampu menyampaikan sapuan tayamum pada muka dan kedua belah tangan, wajib dia melakukan hal tersebut untuk jenazah orang Islam. Kalau dia mampu. Tapi kalau dia tak mampu, kalau mandi pun tak boleh, tayamum pun tak boleh. Kalau mandi, wabak boleh merebak kepada pengurus, orang yang menguruskan jenazah. Jika tayamum, wabak dibimbangi, wabak boleh uh, merebak kepada orang yang menguruskan jenazah, maka dia tak perlu buat. Dia tak perlu mandikan dan tak perlu tayamum. Cuma dalam bab jika kita bercakap dari sudut uh, jenazah COVID-19, fatwa telah menyatakan dia tayamum di atas Uh, bungkusan jenazah. Jadi kalau jenazah sampai kepada dia, katalah dia yang ditanggungjawab, dipertanggungjawabkan untuk. Tapi saya nak kita kena jelas perkara ni. Untuk mandi dan tayamum ni bukan semestinya ustaz yang kena buat. Hatta apa kita nak, hatta orang yang menguruskan jenazah tu sendiri. Siapa yang uruskan jenazah tu, dia sendiri boleh buat, dia buat. Katakanlah dia dah disahkan jenazah. Katakanlah pesakit tu telah disahkan meninggal dunia. Tadi pastikan meninggal dunia. Katalah boleh dibuat sebelum boleh katalah sesuatu pesakit itu boleh ditayamumkan sebelum dia dibungkus. Maka tayamumkan sebelum dibungkus. Siapa nak tayamumkan? Siapa-siapa sahaja. Siapa-siapa sahaja boleh tayamum boleh tayamumkan jenazah yang meninggal dunia dalam keadaan Aa, tidak boleh dimandikan. Jadi sebelum dibungkuskan tu dia katalah jenazah tu perlu dibungkuskan, sebelum dibungkuskan tu sapu pada muka dia dan sapu juga pada kedua belah tangan dia dengan debu tanah. Baru dibungkus itu pun boleh juga. Jadi selepas dah dibungkus tak habis selesai terus urusan pergi ke tanah perkuburan ataupun terus urusan pergi kaf kafan. <coughs> Kita kena tahu urusan jenazah tu ikut tertib dia, pertama mandi. Ha, kalau pertama mandi kalau tak boleh mandi, tayamum. Selepas mandi atau tayamum, baru kafan. Baru kafan. Jadi, pengurus jenazah, pihak yang menguruskan jenazah ini, dia kena cakna perkara ini. Dia kena faham. Dan maklumat, dia perlu sampaikan detail kepada uh, orang agama. Tapi saya sebut ni secara umum. Secara umum. Tidak maksud kepada apa-apa jenazah jenazah wabak secara umum tidak kepada covid-19 dan seumpamanya sepatutnya demikian kalau tak boleh dimandikan orang yang menguruskan jenazah tu siapa yang ada pada jenazah tu siapa yang nak bungkuskan jenazah tu kalau dia mampu dia yang pergi tepuk tayang debu tanah tu kan? jangan tunggu ustaz jangan tunggu ustaz bahkan terbaliknya kita yang buat kita yang buat kita uh, staff hospital boleh tak ustaz kalau kami dari hospital nak uruskan jenazah tu nak nak tayamumkan jenazah itu maka jawapan dia boleh tak ada masalah ah ha? boleh tak ada masalah uh, kemudian baru kita bungkus bila dah bungkus kita dah tayamum tadi maka selesailah selesai urusan tayamum jenazah kadang-kadang masyarakat kita ni dia dok rasa macam tak puas dia, dia rasa macam betul bolehkah aku buat ni boleh ah ha? boleh kita tahu kita ada niat tak tayamumkan jenazah, maka kita tayamumkan jenazah. Cara tepuk, sapu muka, sapu kedua belah, tangan selesai. Sah tayamum tersebut. Sah tayamum tersebut tidak disyaratkan ustaz. Tidak disyaratkan ustaz. Jika jenazah itu telah ditayamumkan oleh staf hospital sebagai contoh, ataupun siapa-siapa yang berada di situ, kemudian dibungkus, maka telah selesai tayamum jenazah. Terus dibawa untuk disalatkan oleh orang Islam. Terus disolatkan, kemudian terus untuk dikebumikan. Terus untuk dikebumikan. Saya ulang lagi sekali, jika ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh kemukakan di dalam ruang komen uh, di dalam ni. Setakat ni saya tak nampak lagi. Setakat ni saya tak nampak lagi ada soalan yang diajukan. Uh. Baik, itu dalam bab... Uh, tayamum atau pengurusan dari jenazah yang wabak. Tapi saya ulang lagi sekali. Saya sebut banyak kali di sini. Dalam masalah jenazah COVID-19, fatwa telah bersetuju. Tidak perlu dimandikan dan ditayamumkan di atas beg, beg yang membungkus jenazah. Kemudian jenazah itu dibawa untuk disalatkan dan dikebumikan seperti jenazah umat Islam yang lain. Cuma nya disebabkan wabak corona ni kita semua orang Islam dituntut untuk membataskan pergerakan ataupun kita tak dibenarkan melakukan tajaamuat, tidak dibenarkan melakukan suasana perhimpunan ramai, tak boleh. Jadi tak perlu kita pergi ramai. Ada orang tanya, bagaimana ustaz kalau jenazah tu keluarga kami yang meninggal dunia ketika dia di, kami sepupu dia bapa saudara anak saudara dia tak sempat nak jenazah nak nak salatkan jenazah untuk saudara kami ahli keluarga kami tu bolehkah kami tunaikan salat ghaib bolehkah kami tunaikan salat ghaib wallahu taala ala persoalan salat ghaib ini juga menimbulkan perbezaan, perbezaan pendapat di kalangan para ulama sebahagian ulama mengatakan salat ghaib ini Sebelum itu, pertama sekali salat ghaib ini masyru' benda yang disyariatkan di dalam agama berdasarkan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah menunaikan salat ghaib bahkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan para sahabat untuk menunaikan salat ghaib ke atas jenazah Najashi yang meninggal dunia di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat ghaib yang dimaksudkan iaitu salat jenazah yang ditunaikan tanpa ada jenazah di hadapan kita. Itu salat ghaib. Ha? Bila Nabi pernah buat salat ghaib, dan dalam sejarah Nabi hanya berlaku sekali sahaja salat, salat, salat ghaib itu, iaitu lah apabila kematian, najasyi. Dan tak diriwayatkan dalam peristiwa lain. Nabi tak pernah buat salat ghaib yang lain. Melainkan untuk salat uh, najasyi sahaja. Bila sedemikian keadaannya, menyebabkan para ulama berbeza pandangan. Kerana, ke, kenapa mereka berbeza pandangan? Kerana atas apa alasan Nabi buat jenazah salat raib untuk Najasyi. jadi para ulama berbeza pandangan. Bila disyariatkan salat raib. Bila disyariatkan salat jenazah raib tadi ni. Bila disyariatkan. Lalu ulama berbeza pandangan sebahagian ataupun dalam bahasa lain kepada siapa dibolehkan salat jenazah raib itu dilakukan. para ulama berbeza pandangan sebahagian berpandangan salat jenazah raib hanya dilakukan ke atas orang-orang yang ada sumbangan dalam masyarakat sebagai contoh pemimpin, sebagai contoh para ulama, orang-orang yang banyak bakti dia kepada masyarakat. Orang-orang dermawan yang terkenal dengan dermawan dia, orang orang yang banyak bakti kepada masyarakat, mereka sahaja yang dibolehkan. Kalau mereka meninggal dunia, maka jenazah mereka disalatkan bagi, untuk orang-orang yang berada di sekitar tu dan boleh salat untuk untuk dia. Dalam masa yang sama, umat Islam yang berada di tempat lain juga disyariatkan untuk tunaikan salat jenazah ghaib ke atas dia kerana dia orang yang berbakti kepada masyarakat. Apa alasan mereka? Kata mereka kerana Najashi itu adalah pemimpin. Najashi yang, yang meninggal dunia di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang pemimpin, dia pemimpin Habasyah. Dia pemimpin negeri Habasyah di zaman Nabi. Kerana itu Nabi salat jenazah untuk dia. Pandangan ini antara ulama kemudian yang memilih pandangan ini iaitu lah Syekh Abdul Aziz Abdullah bin Baz rahimahullah mufti Saudi yang dahulu. Sebab tu kita akan tengok Saudi sampai hari ini kalau saya, setakat maklumat yang saya ada sampai hari ini Saudi uh, berpandangan mana-mana orang yang ada kedudukan dan ada sumbangan dalam masyarakat mereka akan tunaikan salat jenazah secara raib. Yang tak sempat datang ke majlis pengurusan jenazah tu mereka akan salat jenazah secara raib. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, <coughs> uh, mengatakan salat jenazah ghaib ini hanya ditunaikan kepada jenazah yang dia meninggal, tak ada orang salat jenazah untuk dia. Sebagai contoh, jenazah yang meninggal di negara bukan Islam. Dan tak ada orang Islam yang lain. Uh, itu jenazah salat, itu salat ghaib untuk jenazah tersebut. Ataupun jenazah yang, yang meninggal dimakan binatang buas. Jenazah yang meninggal hilang di dalam lautan. Jenazah yang hilang tak jumpa. itu ditunaikan salat jenazah ghaib. Antara ulama kemudian yang bersetuju dengan pandangan ni iaitu lah seorang ulama yang kalau di negara kita ni agak kontroversi iaitu lah Syekh Muhammad Nasiruddin Al Albani rahimahullah tetapi beliau menyatakan pandangan tersebut bagi bagi beliau salat jenazah ghaib ini hanya untuk jenazah yang tidak disalatkan oleh sesiapa. Maka jika kita tahu ada jenazah yang dia meninggal dan, di, dan dikebumikan ataupun tak jumpa jenazah dia, tidak disembahyangkan oleh sesiapa pun, maka disyariatkan untuk kita menunaikan jenazah ke atas uh, jenazah tersebut. Ha? Iaitulah salat jenazah secara ghaib. Jenazah itu tak ada di hadapan kita. Kemudian, uh, katakanlah, dalam kes uh, jenazah COVID jenazah COVID katalah dia boleh juga dalam beberapa situasi uh, katalah kita tak salat jenazah secara baik right. kerana telah telah ada orang tunaikan jenazah, salat jenazah untuk uh, untuk ahli keluarga kita yang meninggal itu. Habis tu barangkali orang tanya habis tu kami nak buat apa? Maka jawab dia berdoa. Jawab dia berdoa kepada jenazah tersebut. Nak doa doa apa ustaz mereka kata sebahagian orang. Maka doa dengan doa jenazah tak ada masalah sebagai contoh doa sebab sama doa yang kita baca di dalam salat jenazah seperti kita baca Allahumma lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' bil ma'i wa thalji wal sehingga ke akhirnya pun boleh. Sebagai orang kata kami tak hafal doa tu ustaz, boleh tak kami doa bahasa Melayu maka boleh. Doalah dengan apa-apa doa untuk jenazah di dalam sembahyang di dalam sujud di dalam salat kita doa-doa pada waktu di luar salat dengan kita mengangkat tangan berdoa kepada Allah contoh contoh macam jenazah adik-beradik kita uh, kena COVID-19 meninggal dunia disebabkan wabak tersebut dikebumikan kita tak boleh nak pergi uruskan jenazah dia kita duduk di rumah katalah sekarang dalam pukul 11.35 sekarang ni dia duduk di rumah dia duduk bersedih dan teringat pemergian saudara dia adik-beradik dia maka dia angkat tangan ya Allah dia kata berilah keampunan kepada saudara fulan bin fulan yang meninggal dunia dia seorang yang baik berbuat baik kepada ahli keluarga ya Allah sesungguhnya dia tidak lain melainkan hamba-Mu juga hamba-Mu jua ya Allah berilah keampunan kepada dia jika dia ada melakukan kesalahan maka berilah keampunan kepada dia ya Allah jika dia ada melakukan kebaikan maka tambahkanlah kebaikan untuk dia itu antara doa-doa yang boleh kita baca untuk jenazah jenazah yang berlaku kematian yang berlaku dalam masyarakat kita saya nampak di sini ada soalan, ada satu soalan menyebut Assalamualaikum Ustaz, boleh tak kita salat jenazah pada takbir ketiga dan keempat Kita membaca doa kepada si mati dalam bahasa Melayu Dalam hati sah tak salat jenazah tersebut ha? Boleh, jawapan kepada soalan saudara Aziz Mizan Dia, uh, dia tanya, kita baca doa daripada takbir yang ketiga dan keempat dalam salat jenazah Kita baca dalam bahasa Melayu dan dalam hati sah tak salat jenazah itu? Maka saya jawab, sah dan boleh. Boleh dan sah. Tak ada masalah. Dalam bab berdoa, ada keluasan di dalam agama. Bahkan doa di dalam salat, biasa pun boleh dengan bahasa Melayu. Tapi dalam hati, jangan cakap kuat. <tuh> Apatah lagi salat jenazah. Boleh baca doa dengan bahasa Melayu. Antara ulama' kemudian, yang hari ini masih hidup ulama' tu yang saya sempat baca fatwa dia yang membolehkan dibaca doa dalam salat jenazah dengan bahasa selain bahasa Arab iaitulah al-Syeikh Abdul Muhsin Abbad ulama hadis di Madinah. Salah satu fatwa dia dia menyebut boleh doa-doa dalam salat jenazah dibaca dengan doa yang lain daripada doa Arab. Sekalipun demikian, kita kena tahu membaca doa salat jenazah dengan bahasa asal yang ada di dalam hadis Itulah yang paling afdal, yang terbaik sekali. Maknanya kalau kita yang terbaik sekali, kita baca doa salat jenazah tu sama seperti mana lafaz doa yang sampai kepada kita dari Nabi Muhammad. Iaitulah Allahumma gafillahu warhamhu wa'afihi wa'afa'anhu wa'akrim nuzulahu wa'wasi'mudqalahu sehingga ke akhirnya. Itu salah satu doa. Ada doa-doa lain lagi yang dibaca oleh Nabi Muhammad di dalam salat jenazah. Antaranya, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa sagirina wa kabirina wa dhakarina wa, unsa, wa unsana Allahumma man ahayaitahu minna fa ahayihi ala al-iman wa man tawaffaitahu minna fa tawaffahu ala al-islam. Itu semua doa-doa yang Nabi baca di dalam salat jenazah. Banyak lagi doa-doa yang lain antaranya lagi yang yang masyhur juga doa dalam masyarakat kita iaitu Allahumma la tahrimna ajrahu wa taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu itu juga doa salat jenazah itu yang terbaik kerana itulah lafaz asal yang dibaca doa oleh Nabi Muhammad dalam salat jenazah yang diajarkan kepada kita akan tetapi sebab masalah kita kita orang Melayu majoriti masyarakat kita tak boleh bahasa Arab majoriti masyarakat kita tak boleh berbahasa Arab kadang-kadang diikut kursus jenazah dia hafaz lepas habis Proses jenazah dia bawa balik, doa jenazah dia pun hafal. Hafal, hafal, hafal. Dah boleh hafal seminggu. Selepas boleh hafal tu seminggu, dua minggu, tiga minggu. Tak ada orang meninggal. Tak ada orang yang meninggal dunia. Bila masuk sebulan, sebulan lebih, dia pun lupa dah doa yang dia hafal hari tu ni. Baru ada orang meninggal. Bila dia nak pergi salat jenazah, dia lupa doa tersebut. Dia lupa maka jangan dia tidak menunaikan salat jenazah. Dia salatkan jenazah untuk orang Islam yang meninggal tersebut. Bila sampai pada takbir yang ketiga dan keempat, dia berdoa dengan bahasa Melayu, memohon keampunan, rahmat, kemaafan untuk jenazah tersebut. Ha? Boleh, tak ada masalah. Itu yang disebut oleh ramai di kalangan para ulama. Baik. Uh, saya ulang lagi sekali jika sesiapa ada soalan nak diajukan boleh diajukan di dalam ruang komen uh, siri kuliah kita ini dalam Facebook Suara Sunnah. Uh, tajuk kita sekarang tentang pengurusan jenazah, pengurusan jenazah, uh, pengurusan jenazah di musim kawalan, pegarakan, uh, kawalan, perintah kawalan, pergerakan. Baik, selesai tentang pengurusan mandi jenazah. Selesai juga saya rasa tentang persoalan uh, salat jenazah. Ha? Jadi tadi kalau kita tak boleh nak uruskan, wallahu alam kalau tanya kepada saya, saya pegang pandangan yang mengatakan jika jenazah adik-beradik kita itu telah ditunaikan salat jenazah ke atas dia. Ha? jika salat uh, jenazah adik-beradik kita yang meninggal kerana COVID-19 ataupun jenazah lain tetapi kita tak dibenarkan pergi berkumpul di satu tempat ada orang tertentu saja tunai jenazah untuk dia kita tak sempat sedangkan kita, sedangkan kita ada maka kita pandangan yang saya yang saya pegang saya memegang pandangan para ulama yang mengatakan tidak tidak ada lagi salat ghaib untuk jenazah tersebut kerana dia telah ditunaikan salat ke atas dia oleh orang-orang yang lain tak ada lagi salat jenazah untuk jenazah tersebut hmm? uh, akan tetapi satu perkara yang uh, saya nak kongsi dengan tuan-tuan juga iaitu berkaitan dengan perkara yang salat di tanah perkuburan. Salat jenazah di tanah perkuburan. Salat jenazah di tanah perkuburan ini juga menjadi ada menimbulkan perbezaan pendapat di kalangan ulama. Tetapi secara ringkasnya antara yang disebut uh, ataupun pandangan saya, saya kongsi dengan tuan-tuan ...pandangan yang disebut oleh Syekh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah... ...mengatakan... ...orang Islam boleh tunaikan salat jenazah di tanah perkuburan. Maksudnya kita pergi di kubur jenazah yang meninggal... ...yang kita tak sempat tunaikan salat jenazah untuk dia. Ha, saya ulang lagi sekali. Salat jenazah yang ditunaikan di tanah perkuburan... Adalah untuk orang yang tak sempat menunaikan salat jenazah untuk si mati. Sebahagian ulama berpandangan, dia boleh ke kubur dan salat jenazah di kubur. Siapa yang boleh kita tunaikan salat jenazah di kubur ni? Para ulama berbeza pandangan. Isu ni isu isu khilafiah, isu ulama berbeza pandangan. Tapi saya sebut untuk ringkaskan kuraian ini, saya sebut pandangan yang disebut oleh Syekh Muhammad Ibn Salih Al uthaymin rahimahullah. Kata beliau, jenazah yang kita dibenarkan pergi ke tanah perkuburan dia untuk salat jenazah di, di kubur dia. Mana kubur dia? Kita pergi cari kubur dia. Kita pergi dekat kubur dia. Kita mengadap kiblat. Kita pergi di, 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 di kubur orang tersebut. Jenazah tersebut kita mengadap kiblat. Lalu kita bertakbir menunaikan salat jenazah ke atas dia. Sama seperti salat jenazah empat kali takbir. Kalau jenazah lelaki kita duduk di bahagian kepala jenazah. Kalau jenazah perempuan kita duduk di bahagian per, selari dengan tengah kubur tersebut. Kata Syekh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, kita boleh tunaikan salat jenazah di kubur ini bagi jenazah yang meninggal dunia. Ketika dia meninggal dunia, kita berkerahlian. Kita, ataupun bahasa lain, kita boleh tunaikan jenazah untuk dia. Sebagai contoh, mudah-mudahan benda ini lebih, lebih jelas. Katalah seseorang tu dia meninggal dunia, Katalah kita berumur 20 tahun sebagai contoh. Kita berumur katalah kita berumur 40 tahun. Orang tu meninggal 40 tahun dahulu. Maka jenazah yang ketika dia meninggal maknanya kita baru dilahirkan. Kita bukan ahli salat jenazah pada ketika itu. Maka kita tidak disuruh, tidak disyariatkan pergi ke kubur orang yang mati 40 dahulu, 40 tahun dahulu. Umur kita sekarang ni 40. Katalah kita orang tu mati 40 tahun dahulu kita tidak di, tidak dibenarkan ataupun tidak disyariatkan untuk pergi ke kubur dia tunai jenazah di, tunaikan salat jenazah untuk dia tidak tak disyariatkan kenapa kerana ketika dia meninggal dunia kita memang bukan ahli salat kita tak ada tak mampu lagi salat jenazah untuk dia ha, jadi Siapa yang boleh kita pergi ke kubur tunaikan salat jenazah dia di kubur? Orang yang ketika dia meninggal kita boleh salat untuk dia, tetapi ketika dia meninggal ada sesuatu yang menghalang dari kita menunaikan salat untuk dia. Sebagai contoh ada arahan kawalan pergerakan. Kita tak boleh nak pergi salat jenazah untuk dia. Jadi katakanlah sebulan, dua bulan, tiga bulan, enam bulan selepas ni sebagai contoh, lalu mudah-mudahan Allah Taala segerakan kita selamat daripada wabak ni katakanlah beberapa bulan selepas itu kita, kita kita pergi ke kubur dia kita tunaikan salat jenazah di kubur dia berdasarkan pandangan yang disebut oleh Syekh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaimin rahimahullah boleh dilakukan salat jenazah di tanah perkuburan boleh dilakukan salat jenazah di tanah perkuburan bagi kes-kes yang saya uh, sebut sebentar tadi itu seorang solat jenazah. Kemudian kita pergi yang terakhir sekali iaitu kebumikan jenazah seperti mana biasa. Saya dah terang di awal tadi, jenazah orang Islam diuruskan secara syak ataupun secara lahat. Tidak ada uh, apa keranda. Keranda bukan termasuk dalam pengurusan jenazah umat Islam. Umat Islam dikebumikan tanpa keranda. Keranda itu pandangan yang paling ringan yang disebut oleh para ulama adalah makruh. Pandangan yang paling ringan yang disebut oleh para ulama adalah makruh. Jadi, kalau boleh kubur itu kita buat syak ataupun lahat, maka hendaklah kita buat syak ataupun lahat. Lahat ataupun syak. Ha? Katalah kita tak boleh nak buat, lahat pun tak boleh buat, syak pun tak boleh buat, maka kita bolehlah gunakan keranda kerana ada keperluan. Sebagai contoh, tanah yang berair, banjir dan seumpamanya, kalau kita tak buat keranda, maka kita tak boleh nak simpan jenazah. Dah tentulah jenazah tu akan terapung kalau kalau ada air. Jadi ketika itu boleh dibenarkan untuk buat keranda ataupun kita tak boleh nak buat uh, lahat kerana tanah yang tidak kuat. Kalau kita buat lahat menyebabkan tanah tu uh, apa? rebah ataupun uh, jatuh. Uh, ataupun nak lah, syak pun tak boleh buat juga. Di tengah-tengah lantai tak boleh buat kerana kenapa tak boleh buat? Kerana lantai uh, tanah berair. Kita nak korek tak boleh Memang tak boleh Kalau tanah berair memang tak boleh Nak buat syak pun tak boleh Nak buat lahat pun tak boleh Maka ketika tiada pilihan Maka kita simpanlah jenazah orang Islam Yang meninggal tersebut Dengan menggunakan keranda Dengan menggunakan keranda Bukan, bukan kerana, keranda itu ada dalam pengurusan jenazah Tetapi keranda itu digunakan Hanya ketika ada keperluan sahaja Kemudian dikebumikan Kemudian didoakan untuk jenazah tersebut Dan demikianlah ah ha? didoakan untuk jenazah tersebut dan demikianlah aa, pengurusan yang lain sama dengan jenazah-jenazah yang yang lain. Saya ingat sekadar itu sahaja aa, perbincangan kita berkaitan dengan pengurusan jenazah di musim aa, perintah kawalan pergerakan ini mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada kita semua. Saya aa, kita sudahi dengan membaca tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته